Salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan kepada anda semua cara bagaimana kita nak gantikan lampu LED. Katakan di rumah kita ada lampu LED dan lampu LED terbakar. Namun LED driver masih elok. Okey, di tangan saya ini LED driver. Lampu dia terbakar namun LED driver ini masih elok. Jadi kita cuma perlu gantikan lampu sahaja. Soalan dia, berapa wattkah lampu LED yang harus kita beli? Okay, sebenarnya dia sangat mudah. Kita cuma perlu lihat pada label. Kita lihat di sini, dia ada tulis power 4 hingga 7 watt. Maksudnya, LED driver ini boleh menyokong lampu LED serendah 4 watt hingga 7 watt. 5 watt boleh, 6 watt boleh, 7 watt juga boleh. Okay. So, yang ini straightforward. Katakan LED driver anda dia tak ada label power. Okey, yang ada mungkin lihat di sini output 12 volt hingga 26 volt 300 mA. Okey, kalau anda ada LED driver macam ni, dia tak tulis berapa watt. Jadi, bagaimana kita nak tahu berapa watt lampu LED yang harus kita beli? Okey. So, cara dia macam ni, kita perlukan sedikit kira-kira. Okay, kita guna formula P sama dengan IV. P ialah power, I ialah arus elektrik dalam unit ampere, V ialah voltan. Okay, so label pada LED driver ni tadi ialah 12 volt hingga 26 volt. Lepas tu belakang dia tulis 300 mA. Okay. Dalam formula ada power, ada arus elektrik, ada voltan. Kalau 3 ni kita tahu 2, kita boleh tahu yang 1 lagi. Okay. So di sini kita ada voltan, di sini kita ada ampere. Okay. Ampere untuk arus elektrik, V untuk voltan. So kita boleh cari power dia. Okay, so sebelum tu kita kena ubah miliampere ni kepada ampere dulu. 1 ampere ialah 1000 miliampere. So 300 miliampere kita bagi dengan 1000, kita dapat 0.3 ampere. Okay, ampere kita dah dapat. So selepas tu kita tahu label kata 12 volt boleh, 26 volt boleh. Okay, maksudnya 12 hingga 26. Okay, so kalau 12 volt, kita guna formula ni, arus dia ialah 0.3 darab dengan 12. Kita dapat 12 darab 3, 3.6 watt. Okay, kalau 26 volt sama 0.3 darab dengan 26. Kita dapat 7.8 watt. Okay, so maksudnya LED driver ini kalau ikut kira-kira boleh menyokong 3.6 watt hingga 7.8. Okey, kita lihat tadi dia tulis 4 hingga 7. Sebenarnya dah ada di sini. Dia bulatkan saja, okey. 4 hingga 7 watt. Okey. Nampaklah. Okey. Kita bagi satu contoh lagi. Katakan ada satu LED driver, dia label 12 volt hingga 25 volt. Belakang dia tulis 500 mA. Okey, ni besar sikit ah. Tadi 300, ini 500. Jadi bagaimana kita nak tahu berapa kuasa lampu yang sesuai untuk LED driver? Kita guna formula yang sama, 12 volt. Okey, sebelum tu kita tukar ni dulu, bagi dengan 1000, 0.5 ampere, betul? So, kalau 12 volt, 12 darab dengan 0.5, kita dapat 6 watt. Okey, 25, 25 darab dengan 0.5, 5. So, kita dapat 12
1.5 watt. Okay. So maksudnya LED driver yang dilabel 12 volt hingga 25 volt 500 mA dia boleh support 6 watt hingga 12.5 watt. Okay. Ataupun kadang-kadang mungkin dia label 8 watt hingga 12 watt ataupun 6 watt hingga 12 watt. Okay. So itulah cara dia. Bagaimana kita nak tahu kalau LED driver kita tidak dilabel berapa watt lampu yang sesuai. So kita kira guna formula P sama dengan IV. Okay. So pastikan arus elektrik dalam unit ampere. Okay. Lepas tu kita darabkan voltan dengan ampere dan kita akan dapat tahu berapa kuasa lampu LED yang sesuai untuk LED driver kita. Okay, boleh? Selamat mencuba.